So kata tanpa buang masa saya akan ter, aa, perkenalkan kita punya speaker pada malam ini tu, iaitu Tuan Kaiser Ho Ka Leong ha, Kalau tengok dia punya bio data ni yang bukan kaleng-kaleng lah, ha, memang bukan calang-calang ni orang -calang kan ha, So beliau, banyak lah kan beliau, beliau punya pengalaman, beliau punya apa aa, aa, dalam industri sendiri sebagai seorang speaker, sebagai seorang trainer, sebagai seorang macam-macam lagi lah ha, So saya rasa tanpa buang masa saya boleh pass the floor kepada Tuan Kaiser. apa khabar Tuan Kaiser? Sebelum saya start, saya ah, cerita sikit. Ah. Ini kali yang ketiga, saya buat webinar dalam uh, bahasa Melayu. Okay. Webinar yang pertama, I share pivot point. Webinar yang kedua, I share MFI. Ah, kali ini, kali yang ketiga, I share SMA, EMA dan WMA. Okay. Sebenarnya, pada saya, itu webinar yang pertama, sebenarnya saya nak share SMA, EMA dan WMA. Tapi masa itu, organizer dia advise saya lah. Kalau you share tajuk macam ini, ramai akan join. Sebab orang rasa ini banyak simple. Baik, tapi dia betul juga. Sebab pivot point yang saya share yang kali pertama itu, memang ramai yang tak faham macam nak guna itu. So, dengan itu pivot point, saya tarik ramai orang Uh, untuk join saya punya webinar, tapi sebenarnya yang sepatutnya saya share kena share itu SMA, EMA dan WMA lebih awal daripada itu uh, pivot point. Tapi manusia mata ni, manusia nak tengok sesuatu yang uh, dia sesuatu yang very special, yang uh, ganjil dan dia baru join. Yang itu simple ya orang rasa tak penting. Tapi untuk saya simple simple punya indikator atau simple punya uh, itu technical concept itu paling penting. So that's why malam ini saya uh, uh, pun, pun cuba pujuk saya punya organizer harap tajuk ini boleh di share dengan orang ramai. Okay, walau apapun ini SMA, EMA, WMA Namanya memang simple, tapi kita kena faham asasnya. Biasa yang apa saya sampaikan dalam webinar saya, dia akan special daripada buku. Kita susah dapat daripada buku. Okay, itu secret recipe. Okay, malam ini, saya pun akan share banyak secret recipe kepada hadirin ini semua. Okay, okay asas. Okey. Apakah ini. Okey. Saya harap uh, hadirin boleh jawab. Okey. Apakah ini? Nampak apa apakah makanan ini? Uh, bo boleh boleh uh, bo boleh bagi saya jawapan dekat UPR chat room tak? Saya nak tengok. Apakah ini? Ah, betul. Okey. Ini cha kui tiao. Okey, saya orang Penang. Cha kui tiao dia paling famous dekat Penang. Okey, dalam cha kui tiao ini ya, dia ada tiga unsur yang paling utama. Okey, yang hijau ini ya, yang hijau ini dia panggil ku chai, ku chai. Kalau you you cari itu kamus dia ku chai Cina, itu ku chai. Itu ku chai lah. Yang kedua ni, sos apa? Soya sos. Okey, yang ketiga G ini ya. Eh, kuning ni ya. apa ni? Kuning itu galik. gali Okey, katakan salah satu kita ambil keluar, dia tak akan jadi kuih tiaw. Sama ada itu kucai, itu soya uh, soya sos, atau itu galik. Terutamanya galik. Ha. Ketiga-tiga ni, salah satu kita ambil keluar, dia tak akan jadi kuih tiaw. So, taste kuih ini, dia penting. Okay, dengan tiga unsur yang penting ini. Okay, sama seperti kita punya tetan ikan. SMA, EMA dan WMA. Ini boleh uh, dikatakan sebagai uh, teknikal yang paling asas. Konsep yang paling asas dalam teknikal. Okay. Okay. Sebelum saya uh, mulakan saya bertanya disclaimer. Okay, disclaimer, saya uh, uh, buat satu uh, cakap dengan singkat, bermana, apa-apa yang kamu belajar malam ini uh, tidak akan jadikan ke uh, decision untuk trading. Okay, dia hanya untuk tujuan pendidikan. Semua risk uh, you orang kena tanggung sendiri. Okay. Okay, ini uh, tadi uh, Iza sudah uh, perkenalkan saya kan. Okay, isi kandungan yang pertama saya akan saya uh, warm ups untuk MA. Apa itu MA? Okay, sesi pertama asas dan konsep moving average. Sesi kedua fungsi berbeza antara SMA, EMA dan WMA. Sesi yang ketiga penggunaan lukisan trendline dengan bantuan MA. Okey, sesi yang ketiga ini dia banyak penting. Sebab trendline line ini ramai orang dia tahu. Trendline penting, tapi dia sangat subjektif. Orang ini lukis, lukis macam ini, orang itu lukis macam ini. So semua orang dia lukis trendline pun tak ada standard. So malam ini saya akan share bagaimana menggunakan MA sebagai penolong kepada kita untuk lukis trendline. Okey, akhir sekali itu tips tambahan. Okey, tips tambahan bermakna banyak secret recipe dekat sana. Okey, warm ups. Warm ups untuk MA. Okey, MA dia ada banyak parameter. Ada setengah orang dia suka pakai uh, SMA 10, SMA 20, SMA 30, 40, 50, 60, puluh-puluh-puluh, kita pun pening. Kita nak pakai apa parameter yang uh, sebenarnya. Itu penting. Okay? So, biasanya parameter kita akan tebak, bagi kepada tiga. Yang itu short term, medium term, dan long term. Okay? Jangka pendek, eh, uh, Jangka sederhana dan jangka panjang. So kita bahagi kepada uh, tiga. Okay. Biasa. Uh, ini kena tulis, ha. Sebab banyak yang saya share malam ini. Aie tak, aie tak tulis dekat saya punya slide. Aie cuma aie uh, cakap saja. So kena tulis. K, k, kena record. Okay. Parameter untuk jangka pendek biasa kurang daripada 20. Okay. Kurang daripada 20. Okay? Itu MA yang sederhana itu median term 20 sehingga 50. Okay? Itu jangka panjang dari 50 ke atas sehingga 200. Okay? So, dia tiga kumpulan. Kumpulan pertama kurang daripada SMA 20. Kumpulan kedua 20 sehingga 50. Kumpulan ketiga 50 ke atas sehingga uh, 200. Okey. Macam nak, macam nak. Okey, dalam itu uh, dalam uh, 20 sehingga 50 kan. Sebagai contoh. Ada 21, 22, 23, 24 sehingga 50. Ber berbagai-bagai jenis MA parameter. Bagaimana kita pilih? Okay. So, untuk pilih itu uh, MA, kita terpulang kepada dua perkara. Yang pertama, apa jenis market? Katakan, for example, katakan dekat CPO, untuk uh, untuk medium term, kita pakai 27. Okey, kita pakai 20 uh, 27. Tapi dekat SKLI, kalau you pakai 27, bermakna dia tak. Dia tak sempurna, dia tak perfect. Okey? So dekat SMA, SKLI uh, macam mana? kita nak pakai 27 atau 26 atau 25. Okey, kita kena ukur sendiri. Okey? So saya saya uh, limitkan dia punya lingkungan. Okey? So dalam lingkungan mungkin uh, okey katakan itu 27 sebagai, itu median term untuk uh, I, itu untuk uh, FCBO. Tapi FKI mungkin you boleh test daripada 26 25 sehingga 20. Okey, test yang mana, macam mana test itu? Okey. Katakan itu itu harga dia pullback. Masa pullback dia sampai MA itu dia tak pecah banyak kali dekat sana. Bermana ini akan jadi kita punya pilihan. Okey. Dia banyak kali hit dekat itu MA. Bermana itu MA yang sesuai untuk uh, produk itu. Okey. Parameter bergantung kepada produk. Yang kedua, yang kedua, parameter bergantung kepada volatility. Okey katakan lulu katakan lulu itu uh, masa itu FCPO dia tak begitu volatile tak begitu aktif you pak uh, un, untuk uh, untuk 5 minit itu chat 5 minit mungkin you pakai 27 okey tapi sekarang dia banyak aktif dia banyak aktif masa dia aktif dia banyak aktif you kena tukar parameter dia so ini sebab ramai orang rugi dalam, uh, itu volatile market. Terutama yang macam CPO. Ramai rugi dalam market ini. Kenapa? Sebab dia tak tahu macam nak adjust parameternya. Okay? So, I ulang sekali. Parameter bergantung kepada dua perkara. Yang pertama, jenis produk. Yang kedua, yang kedua, volatility. Okay? Ingat. Okay, so selain daripada parameter, okay, dahulu, sekarang dan masa depan. Okay, dahulu, lulu kita kita um, kita mian bapa atau kita mian datuk masa itu lulu dia orang kerja uh, enam hari dalam seminggu. So that's why itu uh, SMA yang paling uh, kita nampak orang pakai SMA enam. Okay, SMA 6. Okay. So, untuk masa sekarang, SMA 5. Sebab kita kerja 5 hari dalam seminggu. Okay. Kita punya market buka 5 hari dalam seminggu. So, itu dahulu dengan sekarang, dia lain. Mungkin pada masa hadapan, kita kerja 4 hari dalam seminggu. Masa itu, short termnya MA, mungkin kita pakai SMA empat, okay. So kita kena kena uh, ikut uh, masa sekarang. Masa sekarang itu lima hari da uh, kerja dalam satu minggu. Bermakna kita pakai SMA? Eh, SMA lima itu yang paling pendek, okay? Yang paling pendek. Okay, yang ketiga, trending atau sideways, okay? Biasa orang pakai MA. Dia dia cakap MA boleh tolong kita tengok trending kan? Sebenarnya MA pun boleh tolong kita macam mana bezakan trending dengan sideway. Okey, ini nanti saya akan share dengan uh, anda semua. Okey. Asas dan konsep moving average. Okey. Ini SMA, ini formula. Okey. SMA punya formula, ini EMA punya formula, ini WMA punya formula. Okey, kita nampak itu formula, kita pun pening. Kita tak suka belajar formula. Okey, sejak dulu dalam sekolah, kita sudah tak suka belajar formula. Tapi formula ini penting. Okey, hari ini saya tak akan ajar macam nak kira itu formula. Sebab dia pening. Saya akan ajar konsep pentingnya. Okay, okay, SMA ya. Apakah itu SMA? Okay, katakan dalam satu keluarga ada lima orang adik beradik. Ada, ada adik perempuan, adik lelaki, abang, kakak. Okay, so badan mereka semua tak tak sama. Okay, tapi bapa masa dia bagi itu food dia bagi sama, okay? So itu itu adil tak? Setengah orang cekap ini adil kan? Tapi sebenarnya itu tak adil. Sebab abang ini dia tumbesaran, dia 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 punya badan lebih besar. Apa uh, itu makanan yang dia perlu itu dalam kuantiti yang lebih banyak. Tapi bapak bagi semangkuk nasi sama dengan adik dan sama dengan kakak. Semua sama. So sebenarnya itu it tak adil. Dalam SMA ini bagaimana dia semua nilai tiap-tiap hari closing price. Harga tutup. Tiap-tiap hari dia bahagi dengan serata. Semacam itu keluarga, bapak bagi semangkuk nasi ke itu dalam kuantiti yang sama kepada abang, kakak, adik dan adik perempuan. Semua sama. Okey, SMA punya konsep sama macam ini. Dia dibahagikan sama rata. Tapi nilainya berbeza. Nilai kadang-kadang dia dia tinggi, kadang-kadang rendah. Tapi dia bahagi dengan sama rata. Ini SMA. Okey. Yang kedua EMA. Okey, EMA macam mana terang? Okey, saya ambil contoh keluarga uh, ambil keluarga sebagai contoh juga. Okey, katakan katakan uh, okey. katakan, uh, okay. uh, katakan uh, uh, saya ambil itu uh, okey, saya ambil itu murid-murid dalam satu, kelas lah. Itu lebih sesuai untuk terangkan contoh ini. Okey, Um, katakan sekarang dajar enam punya kelas. Sem semua murid dalam kelas ini, semua murid dalam kelas ini dia sama umur, okay? Dia dia orang punya uh, tenaga pun le lebih kurang sama. Tapi dalam kelas ini hanya satu orang dia punya uh, power, dia punya tenaga lebih kuat daripada lain orang, okay? So itu uh, Cegu sangat-sangat suka orang yang bertenaga. Okay. Setiap so, kali, tiap-tiap kali nak buat apa-apa kerja, Cegu pun panggil orang yang bertenaga besar ini. Okay. So, dia lain dengan semua orang. So, tiap-tiap kali, orang itu, uh, murid itu, dia pun akan lead semua orang. Okay. Ini EMA. Nanti saya akan terang dengan lanjut. So, sekarang you ada konsep kan? Ini keadaan yang kedua untuk EMA. Tahap tadi, keadaan yang pertama untuk SMA. Okay. Itu WMA. Saya ambil contoh keluarga sekali lagi. Okay. Katakan lima orang adik-beradik. Abang sulung. Yang kedua itu kakak. Yang ketiga... Adik lelaki yang ke keempat, adik perempuan yang kelima, adik perempuan juga. Yang itu bongsu. Okay? Yang yang uh, sulung ini itu uh, abang, dia makan dia bagi uh, bapa bagi dia makan lima lima mangkuk nasi. Yang kakak ini dia bagi empat mangkuk nasi. Yang ketiga ini dia bagi tiga mangkuk nasi. Yang keempat ini, dia bagi uh, uh, dua mangkuk nasi. Yang ini, dia bagi satu mangkuk nasi. So, ini bermakna abang ini, dia paling sulung, dia paling penting. So, pemberatnya paling berat. Ini kedua, kedua berat. Dia punya pemberat. Kepentingan. Yang kedua. Okay? So, kelima lima ini dia akan bahagi nasi dengan terpulang kepada dia punya badan. Okay, sebenar WMA ini dia lebih adil. Kalau compare dengan SMA, okay, dia lebih adil. Sebalik dia ikut badan uh, anak itu bagi kuantiti nasi. Yang SMA ini dia tak dia tak kisah semua seorang seorang satu mangkuk nasi. Okay? So, yang EMA ini, yang lain, semua satu mangkuk nasi. Yang cikgu suka itu, cikgu yang suka murid itu, dia mungkin lima mangkuk nasi atau empat mangkuk nasi. Yang lain semua satu mangkuk nasi. Okay? Ini perbezaannya. Konsep perbezaannya. Okay. Okay. Dengan, dengan uh, tadi, sebab SMA ini, abang pun semangkuk nasi, adik yang paling kecil pun semangkuk nasi. So, semua orang tak ada motivation. Abang tak ada motivation, kakak pun tak ada motivation. Sebab saya badan besar, saya pun dapat uh, satu mangkuk nasi saja. Saya punya adik, dia badan kecil, dia pun satu mangkuk nasi. So, tak ada motivation. That's why SMA ini, dia lebih slow. Dia lebih slow Ber berbanding dengan EMA dan WMA. Dia lebih slow. Okay? Dia punya respon lebih slow. Dia tak ada motivation. Okay? Yang EMA ni, EMA ni hanya seorang saja yang bertenaga itu sebab dia dapat mangkuk nasi yang banyak. So, dia paling aktif. Tapi yang lain ini, dia pun tak begitu aktif. Okay. So yang satu EMA ni. Satu orang dia paling aktif saja. Yang lain dia tak aktif. Sebab tak ada motivation. Hanya satu orang ada motivasi saja. Okay. Yang ketiga WMA ini, Okay. Sebab dia terpulang kepada badan. Size badan orang itu. Itu mangkuk nasi. Abang dapat lima mangkuk nasi. Aka dapat empat, adik dapat tiga, dua, satu. So, ini semua orang pun uh, bermotivasi. Motivation. Ada motivation. That's why ini akan jadikan WMA ini, dia lebih laju. Lebih pantas. Okay? Compare dengan SMA, EMA, WMA dia lebih pantas. Sebab dia dari, dia adil, dia adil dari... Uh, keseluruhan, okay? Tak ada dari keseluruhan. SMA itu tak ada, EMA ini pun tak ada. Dia hanya tumpuan kepada seorang saja, okay? So bagaimana kita menggunakan kelebihan dan kelemahan untuk setiap uh, indikator ini? Walaupun SMA ini tak ada, EMA ini tak ada, tapi dia ada kegunaannya tersendiri ok, walaupun WMA ni paling adil dia pun ada kelemahannya okay? so yang untuk kita, yang penting kita mesti tahu, yang pertama dia punya konsep, yang kedua dari kelemahannya kita mengubah dia jadi kelebihan then, kita boleh pakai ketiga-tiga ni dalam keadaan yang sesuai. Okey. Sebagai penentu trend. Okey. Biasanya kita nak pakai SMA sebagai penentu trend atau pakai EMA sebagai penentu trend atau pakai WMA sebagai penentu trend. Okey, katakan kita uh, berniaga kita berniaga, kita pun kena tengok trend. Okay? Katakan kita... Uh, okay. Okay. Kita berniaga, kita, uh, kita kena tengok trend juga. Katakan itu trend yang uh, singkat, singkat. Bermakna kita punya business. Uh, uh, boleh pandang dari uh, masa singkat saja, Okay? Katakan... Uh, okay. Katakan seorang perempuan. Dia nak cari dia nak cari jodohnya. Dia nak cari jodohnya. Dia punya partner. Okay? Dia nak cari dia dia uh, dia nak uh, dia dia nak kawin. Dia nak kawin sama dengan lelaki yang handsome sangat atau kurang kurang handsome tapi gemuk macam ini macam uh, macam gambar ini. Dia dia kalau dia nak tenang hati selepas kawin. Dia mesti cari lelaki yang semacam gambar ini. Lebih gemuk. Sebab lebih gemuk, dia dia tak senang dia tak senang untuk dia tak ada market dekat luar sebab lain perempuan pun tak berapa suka dia ya kan tapi ini dia lebih, lebih tenang uh, perempuan ini kalau kalau dia tadi jodoh macam ni dia akan jadi tenang so ini dia akan dia punya relationship, dia boleh jangka, dia boleh jangka. Oh, ini trend Dia memang dia tak pergi luar. Uh, dia tak pergi, pergi luar untuk kacau kacau lain perempuan sebab dia dia gemuk macam ini kan. So lain perempuan pun tak berapa suka dia. Oh okay, ini for example saja, for example saja, okay for example saja. So bermana dia hati tenang. Kalau kalau dia kawin semacam ini dia akan hati tenang. So ini kebaikannya kebaikan untuk uh, orang yang gemuk macam ni. Okey, ini kebaikannya. Sebab dia punya life lebih tenang. Okey, semacam trend juga. Kita pakai SMA. Ah, ha, ini SMA. SMA dia gemuk, dia macam gemuk juga. Dia tak, dia tak, dia tak senang berubah. Okey, dia tak senang berubah. Dia boleh bagi rasa kita rasa tenang. Kita rasa tenang. Kenapa? Sebab Kadang-kadang masa kita trading, katakan kita long kan. Dan itu EMA atau WMA ya. Kalau kita pakai EMA atau WMA ya, kita lepas long ah, dia suddenly dia turn, turn macam ni, dia turun. So kita sudah takut. Nanti dia turn balik. Masa kita short dia turn, turn naik. Masa kita long dia turn down. So sekali naik sekali down. Itu tak tenang. Kita tak tenang hati. So kita mesti cari sesuatu garisan yang boleh bagi kita tenang hati. So SMA ini dia akan bagi kita tenang hati sebab dia tak senang berubah. Okey, dia tak senang berubah. Okey, kita boleh nampak dari kita boleh tengok daripada chart ini dari sebelah kiri. You tengok. Dia tengok tiap-tiap kali dia test ini dia naik semula. Dia test ini, dia naik semula. Dia test ini, dia side naik semula. Okey, ini kali yang empat dia test. Okey, then dia turun. Turun. Then, dia akan pull back balik sini. Okey, so dari sini kita boleh nampak satu uptrend. Dari sini kita boleh nampak satu downtrend. Dari sini You tengok, dia melintang. Garisan ini melintang. Melintang, melintang. Bermana, dia sideways. Kalau dia tunjuk macam ini, bermana, dia naik. You tengok, dia naik. Ha, ini trend. Up trend. So, ini downtrend. Yang akhir sekali ini, downtrend. Ha. Ini downtrend. So, kita boleh nampak sekarang itu, Dow Jones, dia dalam downtrend. Okay, SMA ini dia sesuai untuk kita untuk menentukan sama ada sekarang trend naik, trend turun atau trend sideway. Masa dia melintang bermakna dia sideway. Masa dia menuju ke atas bermakna dia uptrend. Okay, masa dia menuju ke bawah bermakna downtrend. Ini SMA. SMA digunakan sebagai penentu trend. Sebab dia slow. Dia slow. Okay. Ini kita tahu kan ini masa masa perang semua orang hide dalam dalam. Sebab ini dia boleh tahan itu pelulu. Dia boleh tahan pelulu. So, yang support dan resistant ini dalam market dia mesti semacam kubu kubu macam ini sebab uh, semacam kubu macam ini dia mesti keras tak senang pecah nah ha, ini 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 boleh dipakai kan sebagai support and resistance okay nah ha, ini ya ah, secret recipe ya ah, sebab ramai orang ah dia tak tahu dia tak tahu ah dia tak tahu itu Moving average, ha, boleh dipakai sebagai uh, support resistance. Okay, so for example, ah, ha, you tengok, ah, ha, dari sini, dia naik sini, ini sini boleh dipakai sebagai resistance. Tengok sini, dia tak boleh pecah sini, dia tak boleh pecah sini, dia turun. Okay, sini dia jadi sebagai support. You tengok. Dia hold support ni, dia rebound. Sini support untuk ini. Dia hold support, dia rebound. Sini resistance untuk ini. Okay. Ini tak pecah, dia turun. Kali kedua, dia pecah ini, dia pecah ini, dia naik. Okay. So, ini, dia pecah ini, sini pecah ini, dia naik. Sini dia turun. Ini hold support. Okay. So, moving average boleh dipakai sebagai support resistance. Dia lebih tepat daripada kita punya lukisan sendiri. Okay. Tengok lah. Saya ulang sekali ya. Ini kita susah nak cari dekat buku. Turun sini, Sini support. Turun sini. Sini support. Sini resistance. Tablet pecah. Tablet cecah. Dia turun. Ini dia mencecah. Dia naik. Ini dia tak, tak mencecah. Dia turun. Sampai sini. Sini hold support. Rebound. Okay? Nah, ini secret recipe ya. Okay. Then moving average boleh dipakai sebagai trend berubah. Okay. Ini apa SMA, EMA atau WMA untuk trend berubah. Katakan sekarang uptrend kan. Kita nak uptrend kan. Masa dia nak turn. Masa dia nak turn. Sama ada kita pakai SMA, EMA atau WMA, okay? Saya ada bagi tahu kan? EMA yang abang itu penting saja, yang adik semua itu tak penting. So masa trend yang tukar, masa trend yang tukar berubah, EMA paling penting. Sebab EMA ini abang ini dia akan uh, dia dia akan terawal sekali, terawal sekali mencecah. Dia punya price mencecah. Kita boleh nampak. Katakan kita pakai EMA. Dia paling dia paling sensitif apabila trend berubah. SMA tak akan tolong kita dalam bahagian ini. Hanya EMA. Sebab EMA dia pentingkan abang seorang saja. Abang dia dia akan bagi kita nampak itu trend sudah berubah. EMA. So kita boleh compare, kita boleh compare itu uh, EMA dengan SMA. Okay? Kita boleh compare EMA dengan SMA. So EMA ini dia paling paling dekat yang kedua-dua ini ya. Dia dia uh, sub, ya, yang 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 merah ini, yang merah ini Uh, EMA yang kuni, uh, yang hijau ini SMA. So kita boleh nampak yang EMA dia akan dekat dengan harga itu. So masa trend berubah dia signal yang paling cepat. Okay, untuk trend berubah kita mesti pakai EMA sebab kita akan jadikan orang yang pertama ternampak trend berubah. So lain orang tak nampak kita nampak dulu. So bermakna kita akan deploy kita punya position dulu sebelum orang lain masuk. Okay, so ini kita akan grab the best opportunity. Okay, itu uh, moving average dia boleh dijadikan sebagai signal. Okay, entry signal and exit signal. Okay. So, entry signal dengan exit signal kita boleh pakai SMA, EMA atau WMA. Okay. Tapi lebih baik compare dengan SMA dan EMA, lebih baik kita pakai WMA. Okay. Sekurang-kurang dua, dua moving average. Dua WMA. Satu Short term, satu medium term, okay? Sydney jangan pakai Sydney jangan pakai long term, okay? Sydney mesti uh, uh, yang pendek ni ya kurang dari para dua puluh, yang medium term ya dua puluh sehingga lima puluh. Kita pakai dua saja, dua sekurang kurang dua, bukan dua saja sekurang kurang dua. Nah, ini ini dia sekumpulan sekumpulan yang pendek punya yang jangka pendeknya uh, itu uh, WMA dan jangka panjangnya WMA ini ini biasa dekat ini biasa dekat uh, semua platform ah uh, semua platform gapi ini ya uh, gapi MA ini dia pakai EMA Sebenarnya untuk kita kalau kita boleh kita kita bubuk itu WMA sendiri. Kita jangan pakai dia punya gapi punya uh, uh, gapi gapi punya originalnya EMA. Kita pakai WMA, ganti sebagai gapi. Tapi kita pakai WMA. So dia sekumpulan WMA jangka pendek dengan sekumpulan WMA jangka panjang uh, jangka jangka sederhana. So masa dia crossing. Itu uh, biru cross atas bermakna naik. Biru cross bawah bermakna turun. Okay. Tapi dia bukan 100%. Tiap-tiap kali pun bagi you untung. So, dia punya chances tinggi. Tapi dia bukan 100%. Okay. Kita kena uh, buat testing sendiri. Okay. So, signal untuk masuk dan keluar ni biasakan kita pakai WMA. Kenapa? Sebab dia paling paling adil. Dia punya pengiraan paling adil. Dan dia cep dia laju segi keseluruhan. Dia bukan dia bukan satu, satu tempat laju saja. Dia pun bukan semua yang uh, uh, slow. So dia semua laju. Okay? Signal mesti laju. Okay. Sesi yang ketiga ini ya. Eh? Ah, ini penting. Bagaimana, bagaimana kita pakai MA untuk lukis trendline? Okay. Katakan. Okay. Katakan ini. Uh, ini moving average kan? Kita nampak itu garisan ini moving average kan? Okay. So, yang ini dia tertinggi, tertinggi ya, atas moving average tu yang tertinggi ini dan atas moving average yang tertinggi ini dua point kita sambung. Okay, so sangat sangat objektif. Katakan Iza pakai moving average 10 atau 20 ke, saya pun pakai uh, 10 atau 20 sama, sama dengan uh, Iza. Then lukisan itu trend line Iza dengan saya akan sama. Tapi kalau kita tak pakai moving average untuk lukis trend line, Iza dia lukis, I lukis memang uh, sentiasa tak sama. Okay, kalau kita pakai Uh, moving average untuk lukis trend line, dia akan sentiasa sama. Dia akan jadi objektif. Okey, benda yang subjektif jangan pakai sebagai trading. Benda yang objektif yang kita boleh yang Iza buat sama dengan saya, saya buat sama dengan Iza. Ini panggil objektif. Okey, objektifnya uh, pandangan uh, itu opinion baru baru boleh jadikan uh, uh, decision keputusan untuk trading. Okay, so ini, okay, you tengok ini dia bawa moving average ni yang terendah ni, okay, ini point yang pertama. Bawa moving average yang point kedua ni, yang terendah ni, point yang kedua. Sini sambung sini akan jadi satu trend line trend line ini dia terjamin sebab dia dia objektif. So lukis trend line mesti lukis dengan objektif. Ini cara yang paling baik untuk lukis trend line. Okay, kita boleh pakai sebab kita nak uh, pakai trend line untuk menentukan trend. So sebab itu kita pakai SMA 100. Okay, pakai SMA 100 untuk buat trend line. So untuk jadikan satu trend yang panjang, kita boleh tahu sekarang uptrend atau downtrend. Okay, itu yang penting. Okay, ini tips tambahan. Okay, apakah itu tips tambahan? Biasa, okay, dia biasa itu harga dia akan uh, dia ada tiga tindakan. Yang, petem, yang pertama dia menentang lulu dia menentang Lulu. Dan dia berundur. Dan kali ketiga, uh, dia menentang, berundur. Dan sekali menentang, biasa dia mencecah. Kali kedua dia mencecah. Macam ini. So, ini bermakna dia punya rhythm. Rhythm of uh, price movement. Okay. Dia punya perangai. Perangai harga. Perangai harga. Dia menentang, dia macam kita selalu tengok dalam movie kan. Uh, biasa seorang dia terkunci dalam satu bilik. Masa itu polis sampai, dia mesti menentang itu pintu. Pum. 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 Dia menentang, dia tablet pecah pintu itu, dia mesti berundur sikit. Dia berundur sikit. Dia berundur sikit, then sekali dia pum. Dan itu pintu mesti pecah. Okay? Dia macam ini. So, itu perangai haga dia memang menentang, berundur sekali menentang, dia akan mencecah. So, dia punya setau macam ni. Ini perangai harga. So, saya boleh tunjuk dalam, uh, di sini. Okay. Tengok sini ya. Uh, sini. Dia menentang berundur. Menentang berundur. Menentang berundur. Mencecah. Okay. Dia tiga kali menentang kenapa macam ini? Okey? Sebab sebab ini uptrend yang kuat. Dia semakin banyak kali menentang baru mencecah bermana itu trend sangat kuat. You tengok ah ha? trend yang sangat kuat walaupun dia lepas mencecah dia akan pull back. Untuk trend yang tak kuat dia biasa satu kali atau dua kali dia sudah dia menentang, berundur, mencecah. Sekali itu berbanda, dia banyak lemah. Yang dua, dua kali menentang itu, dia sederhana. Yang tiga menentang dan baru mencecah itu, dia kuat. Untuk trend yang kuat, jangan simply be buat short. Katakan kita buat short ini, kalau kita tak ambil profit ini, dia tak, dia sekejap sekelip mata saja, dia balik semula sini. Then profit semua habis. Okay. Setelah kita tahu itu trend kuat, jangan simply go against the trend. Okay. Kita nak pukul orang, kita pukul orang yang lemah. Jangan pukul orang yang kuat. Okay. Ini untuk strategy fighting. Okay. Tapi itu itu dalam makan. Lah. Sebenarnya kita jangan pukul orang kita kena sayang manusia semua ini. Okey, ini hanya contoh saja. Okey.